sebab I nampak dia video abang baju merah tu, so I teringat abang yang sama juga masa kita orang, I dengan my family makan dekat Steamboat, Glory Steamboat dekat Cameron Highland. Okay, ada satu. Sebelum ini, Tula mengenai tindakan seorang lelaki menunjal kepala pemandu wanita. Kurang daripada 24 jam selepas isu itu viral, akhirnya pihak polis telah menangkap suspek untuk siasatan. Tidak lama kemudian, tersebar sebuah lagi video daripada seorang lagi wanita yang pernah menyaksikan sendiri sikap baran lelaki tersebut. Ketika berada di Cameron Highlands, dua hari sebelum tersebarnya video tunjal kepala, lelaki yang sama dikatakan telah menimbulkan kekecohan dengan menampar seorang pekerja restoran Steamboat dengan alasan layanan di restoran tersebut sangat lambat. Okay, sorry. First, I nak minta maaf dulu sebab I nak cakap. Tapi, I nak cerita apa yang terjadi masa I tengah order makan dengan my family dekat Cameron Highland. Okay, bukan nak rumitkan keadaan, tapi I nak ceritalah sebab I nampak dia video abang baju merah tu, so I teringat abang yang sama juga masa kita orang, I dengan my family makan dekat Steamboat, Glory Steamboat dekat Cameron Highland. Okay, ada satu insiden dan kejadian masa tu, abang yang baju merah tu dia penampar staff di Glory, dia penampar staff di Glory Steamboat tu lah. Okay, ini memang terjadi di depan, di hadapan mata kita orang, mata I, mata ni lah family kita orang lah masa tu tengah nak order makanan. And then dia dah tampar sekali, so kita orang macam malas tak ambil pot. Okay, mungkin ada apa problem ke kan, so tak nak campur lah. And then masa dia nak pergi bayar, okay, dia bercakap-cakap lah, dia marah-marah and then dia lempar makanan. Ini apa yang terjadi lah sebab kita orang duduk di hadapan. Okay, dia lempar makanan and then dia tampar staff yang baru. Okay, dia tampar staff tu berkali-kali. Okay, budak tu budak baru lagi lah. Dia tampar berkali-kali staff tu, berkali macam tu, sampai kita orang macam tak tahan. Eloi, common sense lah kan, kita manusia, kita manusia. So kita orang cakap, abang dah lah, stop lah, janganlah tampar dia banyak kali. Okay, orang ramai ni, lagipun kita orang pun nak makan dengan tenang sebab memang jam gila dekat situ. So kita orang no choice, tak nak hadap jam, kita berhenti dekat Steamboat tu, berhenti makan. Memang agak mungkin lambat lah, tapi kita sabarlah. Even lambat 1 jam pun kena sabarlah. Okay, sabar. Okay, kalau tak boleh sabar, angkat kaki, just go. Okay, kita kena ada common sense lah, jangan tampar orang sesuka hati. Okay, I minta maaf tau, tapi inilah yang terjadi dekat I dengan my family di depan mata kita orang. Tak sedap mata kita orang tengok lah, kita nak ambil mood, nak makan dengan family. Okay, sebab lagi pun di tempat awam kan, di tempat makan, orang tengah nak makan, nak, orang kata apa, tengah nak makan, nak ambil mood, nak makan, nak makan pun kena ada mood juga. So kita cakap, okay, nak call polis. I cakap, nak call polis sekarang lah. I nak call polis. I cakap macam tu. And then dia datang ke table kita orang. Okay, abang baju merah, I cakap benda yang betul tau, jangan marah I. Ini apa yang terjadi sebab you datang dekat my table, cakap apa hal lah, cakap macam tu kan. Jangan masuk campur. Okay, bukan kita tak nak masuk campur, tapi abang, kita nak makan dengan tenang-tenang. So apa yang terjadi ni depan mata kita orang, so kita orang pun tak boleh tengok benda-benda yang tak berperi kemanusiaan ni. Macam common sense sikit lah abang, common sense sikit lah abang. Kalau lambat 1 jam, abang boleh gerak terus. Okay, lagipun keadaan memang jam teruk, kita orang pun berhenti dekat situ, no choice, sebab tak boleh nak hadap jam dah dekat Cameron Highland tu, memang tak berjalan. Okay, abang datang dekat ni, salah satu daripada families kita, daripada family kita tu bangun. Okay, dia ni lah berperang mulut dengan abang tu lah. Abang kena fikirlah, common sense lah. Abang tampar dia berkali-kali macam tu lah, kita punya family member cakap macam tu lah kan. So abang tu mungkin, abang tu cakap, abang tu pun marah-marah. And then isteri dia tarik tangan suami dia lah. Okay, cakap jom lah. Lepas tu I pun cakap, akak bawa lah husband akak, bawa, tarik husband akak. So dia pun belah, tak boleh lah buat macam tu, tak boleh. Okay, whatever you are, you ada pangkat ke tak ada pangkat ke, tapi tolonglah jangan buat macam tu. Kita ni duduk di Malaysia, kita ada undang-undang. Okay, please abang,